Berdasarkan laporan, 3 hari sebelum kejadian, pekerja terbabit ternampak beberapa individu sedang memancing di atas pontun pam pasir sebelum mereka diminta beredar. Jadi pihak kami sedang menjalankan penyiasatan dan apa yang dinyatakan oleh pihak pengadu mengatakan sebelum kejadian tersebut terdapat 2-3 orang pemancing ikan di kawasan tersebut. Apabila pekerja daripada syarikat pontung tersebut telah menegur mereka supaya keluar daripada kawasan tersebut, mereka pada mulanya enggan untuk keluar disebabkan oleh keasyikan untuk memancing. Tapi apabila diarahkan keluar, mereka kemungkinan besar, jadi kita tak boleh tolak kemungkinan besar mereka telah melakukan sabotaj. Ini hasil daripada statement yang kita perolehi daripada pekerja dekat pontum tersebut. Berdasarkan hasil siasatan polis, terdapat 2 tong minyak di atas pontun yang mana klip saluran keluar salah satu tong itu ditanggalkan. Dianggarkan 100 liter minyak diesel dari satu tong itu keluar memasuki sungai. Bagaimanapun, pihak polis masih meneruskan siasatan terperinci bersama agensi berkaitan sama ada disebabkan unsur sabotaj atau kecuaian. Kes disiasat mengikut Seksyen 430 Kanun Keseksaan, iaitu pengkhianatan dengan cara merosakkan kerja-kerja pengairan atau secara salah menyimpang aliran sungai yang boleh disabitkan hukuman denda atau penjara 5 hingga 30 tahun atau kedua-duanya.